Sunat wudu ini adalah sunat muakkad. Fadilatnya amat banyak, pahalanya amat besar. Rugi jika sesiapa yang meninggalkannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "La wudu'a liman lam yusammillahi ta'ala alaihi." Tiada sempurna air sembahyang bagi orang yang tiada mengucap bismillah pada permulaan dia mengambil air sembahyang itu. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'. Alhamdulillah. Apa kabar anda semua? Apa kabar tuan-tuan, puan-puan, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik, saudara-saudari yang nikah sekalian? Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada kali ini, pada kesempatan yang bahagia dan mulia ini, Allah masih izinkan kita. Allah masih pertemukan kita, Allah masih bagi nikmat panjang umur bagi kita. Ya, begitulah pemurahnya Allah. Entah sudahkah kita membalas nikmat itu? Dapatkah kita membalas segala nikmat-nikmat Allah ini, ya Allah. Jadi saudara-saudari yang dikasih sekalian, dengan nikmat-nikmat yang ada ini, dengan sisa-sisa umur yang ada ini, yang kita masih dipanjangkan umur, dihidupkan lagi ini, marilah kita sama-sama manfaatkannya. Kita syukurilah nikmat-nikmat ini kepada Allah Subhanahu wa taala dengan banyak berbakti kepadanya, dengan banyak mengabdikan diri kepadanya. Tetapi kita tidak akan dapat berbakti dan mengabdikan diri kepadanya dengan benar, ya, kalau kita tidak ada ilmu tentangnya. Kita tidak akan dapat berbakti dan mengabdikan diri pada Allah SWT dengan ikhlas kalau kita tidak ada ilmu tentangnya. Jadi pada kali ini, mari kita sama-sama menuntut ilmu. Kita isilah sisa hidup kita ini dengan menuntut ilmu. Moga-moga dengan ilmu yang kita belajar itu, kita akan dapat kefahamannya. Dan dengan kefahaman itu kita dapat meyakininya. Dan dengan meyakini itu kita akan jadikan amalan hidup kita menjadi panduan dalam segala amal-amal yang kita lakukan dalam ibadah kita. Ya. Dan kita tak lupa juga berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Wan nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi qadri miqdaril azim. Dialah nabi yang ulung, ya, dialah nabi yang menjadi penutup bagi segala nabi. Ya, diturunkan kemudian tetapi diciptakan awal. Moga-moga kita diakuinya sebagai umatnya. Moga-moga kita di akhirat mendapat syafaatnya. Untuk itu rajin-rajinlah kita sama-sama kita berselawat. Saudara-saudari yang dikasihi, kita terus kepada tajuk kita, ya, sambungan kuliah-kuliah kita yang lalu, ya. Bagi mereka yang baru mengikutinya, terima kasih. Bagi mereka yang setia juga mengikuti kuliah-kuliah ini, terima kasih saya ucapkan. Kita sambung lagi. Kita masih lagi berada dalam perbincangan bab wudu, ya. Bab wudu. Sebelum ini kita sudah belajar tentang rukun-rukun wudu, fardu wudu yang wajib. Kali ini kita pergi kepada sunat-sunat wudu. Sunat-sunat wudu ini pun ada banyak. Ulama menggariskan banyak, berpandukan hadis Nabi dan berpandukan Al-Quran. Ya, jadi pada kali ini mari kita belajar tentang sunat-sunat wudu ini. Ya, kerana sunat-sunat wudu inilah yang menyebabkan di akhirat nanti akan bercahaya-cahayanya anggota-anggota wudu kita bila kita melakukan sunat-sunat wudu ini. Sebab ulama berkata hukum sunat-sunat wudu ini dilakukan hukumnya sunat muakkad. Itu sunat yang dituntut, ya. Jadi sunat-sunat wudu itu ada banyak. Ya, ada banyak sangat sunat-sunat wudu itu. Antaranya yang pertama. Ya, yang pertama. Sunat ketika berwudu itu kita sunat ketika nak memulakan wudu itu sunat kita membaca basmalah. Basmalah ataupun bertasmiyah. Apa itu basmalah, itu tasmiyah, iaitu sunat kita membaca bismillahirrahmanirrahim ketika mula, sebelum kita nak membasuh tangan itu. Ketika nak mula membasuh tangan, sunat kita membaca bismillahirrahmanirrahim. Ya, tetapi sunat juga didahului dengan baca ta'awuz.
ta'awuz itu a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya. Tetapi bila kita setengah orang dia uduk dalam tandas, uduk di tempat yang kurang bersih ataupun tempat yang kurang mulia, maka bacalah bismillahirrahmanirrahim atau a'udzubillahi minasyaitonirrajim ini di dalam hati kita. Kita jangan lafazkan secara kuat, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, la wudu'a liman lam yusammillahi ta'ala alaihi. Sekali lagi, la wudu'a liman lam yusammillahi ta'ala alaihi. Artinya Rasulullah SAW pernah bersabda, tiada sempurna uduk seseorang yang tiada mengucap bismillah pada permulaan dia mengambil air sembahyang itu. Faham, ya? Ini anjuran Rasulullah. Rasulullah kata tiada sempurna air sembahyang bagi seorang yang tiada mengucapkan bismillah pada permulaan dia beruduk atau dia mengambil air sembahyang itu. Jadi bacalah bismillah, banyak kelebihannya, ya. Bukan susah sangat. Bismillahirrahmanirrahim kita baca. Sebelum tu kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tapi kalau kita terlupa, mula-mula itu kita terlupa, a'udzubillah pun kita lupa, bismillah pun kita lupa. Tengah-tengah pertengahan kita dah mula berkumur-kumur ke, kita dah mula memasukkan air ke hidung ke, ataupun kita mula basuh muka ke, baru kita ingat, aku tak baca bismillah lah, kan. Boleh baca ketika itu juga, masih sunat lagi. Di pertengahan itu pun masih boleh baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya, begitu. Dapat kita pahala. Tapi kalau dah habis baru kita ingat, tak payahlah. Dah habis duduk, dah habis basuh kaki, aku tak baca bismillah, baca itu tak payah. Tak dapat pahala sunat, ya. Kemudian sunat juga kita membaca, ya. Dalam Syekh Abdul Samad Falambani dalam kitabnya Syairus Salikin pun ada menyebut kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim ataupun kita baca doa yang ada di dalam Al-Quran, ya. Dalam Al-Quran itu dalam surah Al-Mu'minun ayat 97 dan 98, yaitu doa, kita baca doa ini, a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun, a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Sekali lagi, a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Maksudnya, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu wahai Tuhanku supaya syaitan-syaitan itu tidak hadir menghampiriku. Ini dia. Sebelum kita berwuduk tadi, sebelum kita baca bismillah, kita boleh baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun, baru baca bismillahirrahmanirrahim. Kemudian itu sunat yang pertama, membaca bismillah, membaca basmalah. Sunat-sunat wudu yang kedua, sunat membasuh kedua telapak tangan sehingga ke pergelangan tangan. Tapak tangan hingga pergelangan tangan sunat dibasuh. Sunat hukumnya, iaitu, dan kita boleh ulang basuh 3 kali pun sunat juga. Sebelum kita, kalau kita ada kolah ataupun ada bekas yang besar yang lebih 2 kolah airnya, kita nak gunakan tangan itu, nak celup ke dalam bekas air itu, bekas kolah itu, sebelum itu sunat kita basuh dulu 2 tangan kita itu sehingga ke pergelangan tangan. Begitu sebelum kita celupkan ke dalam bekas yang 2 kolah, ya. Kemudian ketika itu sunat pula kita membaca doa ini. Ini dah doa dia. Allahumma inni as'alukal yumna wal barakata wa a'udzubika minasyu'mi wal halakah. Sekali lagi. Allahumma inni as'alukal yumna wal barakata wa a'udzubika minasyu'mi wal halakah. Itu dia. Sekali lagi. Allahumma inni as'alukal yumna wal barakata wa a'udzubika minasyu'mi wal halakah. Artinya, wahai Tuhanku, bahawasanya aku pohonkan akan dikau akan sempurna dan berkat, dan aku minta pelihara dengan engkau daripada celaka dan binasa. Allah, itulah maksudnya, ya. Ketika kita basuh tangan tu, mula-mula tu kita basuh 2 tangan, tapak tangan kita sehingga ke pergelangan tangan, inilah doa yang kita baca. Dan ketika itu pula, kalau kita nak pasang niat dah, sunat kita pasang niat, ya. Ketika itu kita dah nak pasang niat, kita nak berwuduk, ya. Dan hendaklah kita berniat pada ketika itu akan mengangkat hadas. Hadas apa? Hadas kecil, mengangkat hadas kecil. Sebelum ni kita dah belajar tentang niat itu. Niat ini adalah rukun wuduk, tetapi berniat ketika mula membasuh tangan adalah sunat hukumnya, ya. Kita niat kita mengangkat hadas kecil, dan kita niat bagi orang yang ada masalah, ada penyakit,
dalam keadaan sentiasa daimul hadas. Kita dah belajar sebelum ni, ya. Dia sama ada dia salisul baul ataupun salisul ruih, ataupun dia sentiasa ada darah istihadah, sentiasa keluar angin, sentiasa kencing tak lawas, kan, berhadas selalu, maka bagi dia boleh memasang niat ketika yang basuh tangan tadi, iaitu memasang niat, dia memasang niat untuk membolehkan mengerjakan solat. Itu perkataan bahasa Melayunya. Bahasa Arabnya istibahatus solah. Ketika itu dia boleh ambil uduk itu kerana mengharuskan, dia membolehkan dia mengerjakan solat. Istibahatus solah, dia boleh pasang niat dia ketika membasuh kedua tangan tadi. Kemudian kalau dia dah pasang niat ketika itu, maka dia boleh mengekalkan niat itu sehingga membasuh muka. Faham? Ketika basuh tangan kita dah pasang niat, kita nak aduk, kita nak angkat hadas kecil, ataupun kita niat istibahatus solah, membolehkan mengerjakan sembahyang, niat itu hendaklah hadir dan dikekalkan sehingga kita membasuh muka. Kerana niat itu wajib ketika membasuh muka. Faham ni? Waktu mula basuh tangan, kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Lepas tu baca bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita membasuh dua tangan sampai ke pergelangan tangan. Ketika itu kita boleh berniat bahawa kita mengangkat hadas besar, hadas kecil. Kemudian kita beruduk angkat hadas kecil, ataupun istibahatus solah, berniat membolehkan kita mengerjakan solat bagi mereka yang ada penyakit daimul hadas tadi. Dan niat itu dikekalkan, dihadirkan sehingga kita membasuh muka. Faham panjang lebar tu. Kemudian yang ketiga, sunat uduk. Sunat kita berkumur-kumur. Masukkan air ke mulut, berkumur-kumur. Itu contoh. Artinya kita guncang-guncang air dalam mulut kita dengan lidah kita. Guncang-guncang, edarkan dia ke kiri, ke kanan, ke kiri. Kemudian barulah kita buang air itu. Ketika kita sedang berkumur-kumur itu, bacalah doa. Ini kena baca dalam hati lah. Ya. Kalau lagi-lagi kalau kita dalam tandas. Doa itu ialah Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kasrati zikrilak. Sekali lagi. Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kasrati zikrilak. Sekali lagi. Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kasrati zikrilak. Faham ni? Doa dia mudah aja, pendek je kalau kita boleh hafal. Saya pun tak hafal lagi ni. Tapi kalau kita dapat berdoa ni memang untung. Banyak kefadilatnya, ya. Artinya, wahai Tuhanku, bantulah aku agar dapat membaca kitab-Mu dan membanyakkan zikir kepadamu. Nampak? Itu doa ketika berkumur-kumur tadi. Wahai Tuhanku, bantulah aku agar dapat membaca kitab-Mu dan membanyakkan zikir bagimu, membanyakkan zikir kepadamu. Itu yang sunat uduk yang ketiga. Yang keempat, sunat juga memasukkan air ke hidung dan mengeluarkannya. Ataupun bahasa Arabnya panggil istinsyaq. Sunat kita beristinsyaq, memasukkan air ke hidung dan mengeluarkannya. Adalah lebih afdal kata ulama kalau kita memasukkan air ke hidung tu menggunakan tangan. Ya. Menggunakan tapak tangan, separuh dimasukkan ke dalam mulut dan separuh lagi ke dalam hidung. Mana sunat kita buat serentak. Kita masuk sikit ke dalam mulut untuk kumur-kumur dan lebihnya terus kita masukkan ke dalam hidung. Setengah ulama buat macam itu. Dan ada orang, saya pun pernah melihat kecil-kecil waktu saya belajar, melihat ada orang dewasa cara dia memasukkan air ke mulut dan hidung menggunakan tapak tangan dia. Dia masukkan sekali, dimasuk ke mulut sedikit dan dia masuk ke hidungnya sedikit, kemudian diluahkan serentak juga. Ya. Jadi ketika itu, ketika memasukkan air ke hidung, sunat pula kita membaca doa ini. Allahumma arihni raihatal jannati wa anta radin anni. Sekali lagi. Allahumma arihni raihatal jannati wa anta radin anni. Sekali lagi. Allahumma arihni raihatal jannati wa anta radin anni. Itu dia. Ya, artinya, ya Allah, ya Tuhanku, berilah aku bau-bauan syurga padahal engkau reda daripadaku. Allah, doa itu. Maksudnya hebat, ya. Allahumma arihni raihatal jannati wa anta radin anni. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah aku bau-bauan syurga padahal engkau reda kepadaku. Itu. Ya, ketika memasukkan air ke hidung tu.
Kemudian keluarkan air yang ada dalam hidung itu. Waktu kita masukkan itu doa dia. Kemudian keluarkan air yang ada dalam hidung itu beserta yang cemar-cemar ataupun yang kotor-kotor di dalamnya. Dan ketika mengeluarkan air dari hidung tu, ini pula doa dia. Ada doa lagi, ya. Allahumma inni a'udzubika min raihatan nari wa min su'id dar. Allahumma inni a'udzubika min raihatin nari wa min su'id dar. Sekali lagi. Allahumma inni a'udzubika min raihatin nari wa min su'id dar. Maksudnya, wahai Tuhanku, aku memohon perlindungan dengan Engkau daripada segala bau neraka Allah dan daripada kejahatan negeri neraka. Sekali lagi maksudnya, wahai Tuhanku, aku memohon perlindungan dengan Engkau daripada segala bau neraka dan daripada kejahatan negeri neraka itu. Nampak tu doa ini. Moga-moga Allah makbul. Kita bacalah. Kalau bila kita nak minta hindar bau neraka pun kita tak nak hidup dengan hidung kita. Apalagi kejahatan neraka itu. Ya, jadi ketika kita mengeluarkan air dari dalam hidung itu, bacalah doa ini. Allahumma inni a'udzubika min raihatin nari wa min su'id dar. Eloklah kita hafal pelan-pelan doa-doa ini semua, ya. Kemudian selepas sudah kita berkumur-kumur masukkan air ke hidung, itu sunat. Maka kita ambil uduk tadi daripada basuh tangan, berkumur-kumur masukkan air ke hidung. Itu semua sunat. Ketika ini dah wajib, iaitu membasuh muka. Membasuh muka adalah rukun, ya. Rukun membasuh muka ni. Ini bukan sunat. Tetapi ketika membasuh muka itu sunat membaca doa. Doa itu sunat. Tapi membasuh muka itu wajib. Rukun. Barang siapa beruduk, lupa basuh muka, yang lain dia basuh muka tak basuh, tak sah uduk dia. Faham, Jadi sunat membaca doa ini ketika membasuh muka. Membasuh muka adalah wajib kerana ia adalah rukun. Fardu uduk. Doanya ialah, Allahumma bayyad wajhi binurika yawma tabyaddu wujuhu awliyaika wala tusawwid wajhi bizulumatika yawma taswaddu wujuhu a'daika. Itu dia. Sekali lagi. Allahumma bayyad wajhi binurika yawma tabyaddu wujuhu awliyaika wala tusawwid wajhi bizulumatika yawma taswaddu wujuhu a'daika. Sekali lagi. Allahumma bayyad wajhi binurika yawma tabyaddu wujuhu awliyaika wala tusawwid wajhi bizulumatika yawma taswaddu wujuhu a'daika. Itulah doa dia. Dibaca ketika kita sedang membasuh muka tu. Maksudnya, wahai Tuhanku, putihkanlah wajahku dengan cahayamu pada hari yang jadi putih segala wajah auliamu. Dan janganlah engkau hitamkan wajahku dengan kelammu pada hari yang jadi hitam segala wajah seterumu. Allah, hebat doa ini, ya. Sekali lagi. Wahai Tuhanku, putihkanlah, artinya serikanlah wajahku dengan cahayamu pada hari yang jadi putih segala wajah aulia. Ketika itu wajah-wajah aulia semua putih berseri. Dan janganlah engkau hitamkan wajahku dengan kelammu pada hari yang jadi hitam segala wajah seteru. Artinya pada hari yang jadi hitam segala wajah seteru-seteru Allah, musuh-musuh Allah. Artinya orang-orang yang Allah tak redha itu. Kemudian membasuh muka itu wajib, tapi sunat melebihkan had basuhan muka daripada had wajib. Yang wajib itu macam kita belajar hari itu, daripada tumbuh rambut dekat ubun-ubun turun ke bawah, memanjang ke bawah sampai ke dagu kita, sampai ke bawah dagu kita. Itu wajib. Daripada anak telinga kanan kepada anak telinga kiri, itu wajib. Ataupun daripada anak telinga kiri kepada anak telinga kanan, itu wajib. Melebihkan had itu ialah ke bawah dagu lagi sampai kepada leher. Itu dah lebih melebihkan had maksudnya. Kemudian itu disebut melebihkan membasuh muka yang wajib ini, itu disebut ghurwah. Membasuh lebih itu dalam istilah lain disebut ghurwah. Membasuh muka, lebihkan hadnya disebut ghurwah. Artinya bukan sekadar anak telinga kita basuh terlebih sampai kena telinga sikit, sampai ke dahi atas sikit, bawah dagu sikit sampai dekat leher. Setengah leher serta di hadapan kepala kita. Maka sunat kita mengulang-ulangnya 3 kali. Begitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda tentang membasuh, melebih-lebihkan basuh ini. Rasulullah sallallahu ada bersabda, hadisnya lebih kurang. Sesungguhnya umatku disuruhkan pada mereka di hari kiamat dalam keadaan muka mereka berseri-seri, bercahaya-cahaya,
daripada bekas air sembahyang mereka. Maka barang siapa yang mampu daripada kamu melanjutkan ghurrahnya, maka hendaklah ia melakukannya. Itu maksud Rasulullah. Ghurrah itu maknanya membasuh muka lebih. Ya, hadisnya. Inna ummati yad'una yaumal qiyamati ghurran muhajjalin min atharil wudu'i faman ista'a minkum ayyutilu ghurratah falyaf'al. Itu muttafaqun alaih hadis ini. Sungguhnya umatku diserukan pada mereka di hari kiamat. Mana di hari kiamat besok dalam keadaan muka mereka bercahaya-cahaya berseri-seri daripada bekas air sembahyang mereka, daripada bekas air uduk mereka. Maka barang siapa yang mampu atau berkuasa daripada kamu melanjutkan ghurrahnya itu, maka hendaklah ia melakukannya. Rasulullah menganjurkan kita melakukan membasuh muka yang lebih, sebab di akhirat akan bercahaya-cahaya wajah kita. Tak nak ke? Kan susah pun. Kita memang dah uduk yang wajib, kita tambahlah sikit-sikit, lebihkan je. Ya. Kemudian selepas kita basuh muka, kita membasuh tangan. Selepas kita membasuh muka, kita membasuh tangan kita. Membasuh tangan ini pun hukumnya wajib. Membasuh tangan ini hukumnya wajib. Bukannya sunat. Sebab membasuh kedua tangan sampai ke siku, membasuh kedua tangan ke pergelangan tangan, ke lengan sampai ke siku. Membasuh tangan, lengan dan siku sampai ke siku itu adalah fardu wudu, wajib. Barang siapa ambil wudu tak basuh, dia basuh kanan je, kiri tertinggal, tak sah wudu dia. Mesti kiri dan kanan dan kiri, ya. Jadi sunat membasuh tangan kanan dahulu. Ketika membasuh kedua tangan hingga ke siku itu wajib, tapi sunat membasuh tangan kanan dahulu, kemudian baru basuh tangan kiri. Kemudian ulang-ulang 3 kali, itu yang sunat dia. Jadi ketika membasuh tangan ini, hendaklah kita baca doa ini. Ini doa basuh tangan. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Sekali lagi. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Sekali lagi. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Sekali lagi. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Kita ulang-ulang supaya senang ingat, senang hafal. Wahai Tuhanku, berilah suratan amalku pada hari kiamat di tangan kananku, dan hisaplah, hitunglah aku dengan hisap yang sedikit dan mudah. Allah, doa ini pun hebat. Wahai Tuhanku, berilah suratan amalku pada hari kiamat di tangan kananku, dan hisaplah, hitunglah aku dengan hisap yang sedikit dan mudah. Tuan-tuan kena ingat, kalau kita belajar ilmu tauhid, ataupun diceritakan pada kita di akhirat nanti, dalam Quran pun ada, di akhirat bila kita dihisap, ada setengah orang mengambil catatan amalnya dengan tangan kiri. Ada orang mengambil bagi pada dia dari belakang. Itu tandanya bila kita ambil catatan amal kita di akhirat dengan tangan kiri, tandanya orang ini celaka. Itu sebab kita berdoa nih ketika membasuh tangan kanan, doa kita supaya Allah bagi catatan amal besok di akhirat dengan tangan kanan. Itu tandanya kita akan bertuah, kita akan bahagia. Jadi doalah daripada sekarang. Tak nak ke? Bukan senang nih. Kita dah diajar Rasulullah, dibagi doa ini, bacalah doa ini, ya. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Wahai Tuhanku, berilah suratan amalku pada hari kiamat di tangan kananku, dan hisaplah aku, hitunglah aku dengan hisap yang sedikit dan mudah. Dihisap juga, dihitung juga, tapi mudah. Begitu ya. Itu ketika kita membasuh tangan kanan. Itu doanya, sunat berdoa. Tapi ingat, membasuh tangan kanan itu wajib. Membasuh tangan sehingga ke lengan, sehingga ke siku wajib. Jadi tadi tangan kanan, sekarang kita basuh tangan kiri. Ketika membasuh tangan kiri hingga ke siku, baca pula doa ini. Tadi doa tangan kanan nih, ini doa tangan kiri. Allahumma inni a'udzubika an tu'tini kitabi bishimali aw min wara'a zahri. Sekali lagi. Allahumma inni a'udzubika an tu'tini kitabi bishimali aw min wara'a zahri. Sekali lagi. Allahumma inni a'udzubika an tu'tini kitabi bishimali aw min wara'a zahri. Allah. Wahai Tuhanku, aku berlindung denganmu bahawa diberikan akan suratanku di tangan kiriku atau dari belakangku. Itu yang saya cerita tadi.
kita berlindung. Doa ini kita dah baca, moga-moga di akhirat Allah makbulkan doa ini, akan dimakbulkan di akhirat, tidak diberi daripada tangan kiri kita, ya. Kemudian sunat yang kelima, sunat mengusap seluruh kepala, ya. Mengusap seluruh kepala dengan cara yang sunatnya diajarkan oleh ulama, kita basahkan kedua-dua tangan kita, kemudian kita temukan tangan kanan dan tangan kiri kita, jari-jari tangan kanan dan jari-jari tangan kiri kita temukan, kemudian kita bawa jari-jari tangan kanan kita dan tangan kiri kita itu, tapak tangan kita tu, terus kita letak di atas kepala obon-obon kita, di atas obon-obon letak begitu, kemudian tulak ke belakang, ya, disapu ke belakang sehingga ke leher, ke tengkuk. Diulang 3 kali, sunat, begitu caranya. Ini menyapu kepala sunat. Walaupun menyapu kepala ini wajib, dia pun adalah juga rukun, tapi rukunnya, wajibnya cukup sekadar, kata ulama, basah 3 helai rambut pun dah cukup, sudah sah, ya, menyapu kepala itu. Tetapi sekarang ni yang sunatnya, sunat kita buat seperti itu, mana kita temukan jari-jari kita, tangan kanan dan tangan kiri kita diletak di ubun-ubun dan sapu sampai ke belakang tengkuk, ulanglah 3 kali. Itu sunat. Ketika itu hendaklah kita baca doa ini. Kita baca doa ini. Doanya, Allahumma ghashini birahmatika wa anzil alayya min barakatika wa azlilni tahta zilli arshika yawma la zilla illa zilluk. Sekali lagi, Allahumma ghashini birahmatika wa anzil alayya min barakatika wa azlilni tahta zilli arshika yawma la zilla illa zilluk. Sekali lagi, Allahumma ashini birahmatika wa anzil alayya min barakatika wa azlilni tahta zilli arshika yawma la zilla illa zilluk. Maksudnya, wahai Tuhanku, liputilah aku dengan rahmat-Mu dan turunkanlah atasku daripada segala berkat-Mu, dan naungilah aku di bawah naungan arasy-Mu pada hari kiamat yang tiada naungan melainkan naungan arasy-Mu. Allah. Wahai Tuhanku, liputilah aku dengan rahmat-Mu dan turunkanlah atasku daripada segala berkat-Mu, dan naungilah aku di bawah naungan arasy-Mu pada hari kiamat yang tiada naungan melainkan naungan arasy-Mu. Allah, dengar tu maksudnya, ya. Kemudian yang keenam, sunat kita mengusap 2 telinga. 2 telinga ini sunat, ya. Mengusap 2 telinga, luar dan dalam cuping telinga tu, daun telinga, dengan air yang lain lah. Tadi air basuh kepala, kita tak ada lagi tangan kita dekat air pipe ataupun kita celup lagi kat kolah. Kita ambil air itu, kita buat serentak, telinga kanan dan telinga kiri serentak kita buat, dua-dua tangan kita, dengan caranya telunjuk kita, dua-dua jari telunjuk kanan berada di lubang telinga kanan, jari telunjuk kiri berada di lubang telinga kiri. Kemudian kita lalukan telunjuk itu kepada lipatan-lipatan telinga kita, ya, yang di cuping telinga kita yang di sebelah depan. Kemudian kita lalukan pula ibu jari kita, ibu jari tangan kanan ke belakang cuping telinga tangan kanan, ibu jari tangan kiri ke belakang cuping telinga tangan kiri. Ya, nanti lihat gambar aja nih, kita akan bagi contoh insya-Allah, ya. Kemudian ketika membasuh telinga itu, baca pula doa ini, ya. Doa dia, Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma asma'ni munadiyal jannati ma'al abrar. Sekali lagi, Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma asma'ni munadiyal jannati ma'al abrar. Sekali lagi, Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma asma'ni munadiyal jannati ma'al abrar. Itulah doanya. Maksudnya, ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah aku daripada mereka yang mendengar akan perkataan-Mu dan mereka yang mengikut apa yang terlebih baiknya. Wahai Tuhanku, berilah aku mendengar suara pemanggil ke dalam syurga serta orang yang berbuat baik kebajikan. Allah, maksudnya. Artinya kita berdoa supaya telinga kita ni tak jadi telinga orang degil yang tidak mendengar ayat-ayat Allah, tidak mendengar seruan-seruan Allah yang disampaikan melalui Rasulnya, melalui para pendakwah di akhir zaman ini.
Ya, jadi kita selalu doa kalau ada orang bawa kebaikan, kita yang mendengarnya. Ya, kemudian kita juga minta supaya di akhirat nanti akan dipanggil orang yang ada malaikat akan memanggil penghuni-penghuni syurga itu. Maka moga-moga ketika itu kita mendengar panggilan itu. Itu maksudnya. Ya. Allahumma ja'alni minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma asmi'ni munadiyal jannati ma'al abrar. Senang je doa ni. Ya, kita baca ulang-ulang kita. Kemudian sunat menyapu batang leher tengkuk dengan air yang baru. Sunat menyapu batang leher kita, tengkuk kita. Tadi kita dah basuh telinga, kita tadah lagi tangan kita menggunakan tangan kanan. Tangan kanan kita basahkan dengan air, kemudian kita sapukan, lalukan sekali saja daripada sebelah batang tengkuk daripada kanan kita tolak ke kiri. Kemudian sekali je kita ambil lagi sekali air, kita letak lagi daripada kanan tolak ke kiri. Kita tolak sekali je, kita tak ulang-ulang. Jangan ulang daripada kanan tolak kiri, kita tarik pula kanan, tidak. Daripada tangan kanan terus tolak ke kiri je dan ulang 3 kali. Kemudian ketika itu kita sunat pula membaca doa ini. Apa doa dia? Ini dia. Allahumma fukka raqabati minan nari wa a'udzubika minas salasili wal aghlal. Itu doa dia. Sekali lagi. Allahumma fukka raqabati minan nari wa a'udzubika minas salasili wal aghlal. Maaf saya. Sekali lagi. Allahumma fukka raqabati minan nari wa a'udzubika minas salasili wal aghlal. Wahai Tuhanku, lepaskanlah akan batang leherku, akan tengkukku daripada api neraka, dan aku berlindung denganmu daripada kena rantai dan kena belenggu pada hari kiamat. Allah. Wahai Tuhanku, lepaskanlah tengkukku daripada api neraka, dan aku berlindung denganmu daripada kena rantai dan kena belenggu pada hari kiamat. 4 tu. Di hari kiamat memang ramai orang yang kena belenggu. Tentang ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda. Mashur raqabati amanum minal ghilli yaumal qiyamah. Mashur raqabati amanum minal ghilli yaumal qiyamah. Rawahud Dailami. Rasulullah bersabda, menyapu leher itu sentosa daripada belenggu pada hari kiamat. Riwayat Dailami. Ini Rasulullah disebut. Menyapu leher itu sentosa daripada belenggu pada hari kiamat. Artinya kita ambil uduk, kita sapu leher kita, insya-Allah kita akan terhindar daripada dibelenggu pada hari kiamat. Kemudian terus lagi. Sikit lagi. Yang seterusnya, selepas kita sapu tengkuk, kita ambil uduk ni, maka kita membasuh kaki. Membasuh kaki ini adalah rukun, wajib. Membasuh kedua kaki hingga ke buku lali, sampai buku lali, itu wajib. Mulakan tangan kaki kanan dan lepas tu kaki kiri. Sunat membasuh yang kanan dulu. Dan ketika membasuh kaki kanan, bacalah doa ini. Ini doa basuh kaki. Ketika basuh doa tu, ketika basuh kaki tu, ini doa dia. Tapi kaki kanan dahulu. Allahumma sabbit qadamayya ala siratil mustaqim yauma tazillul aqdamu finnar. Itu dia. Sekali lagi. Allahumma sabbit qadamayya ala siratil mustaqim yauma tazillul aqdamu finnar. Sekali lagi. Allahumma sabbit qadamayya ala siratil mustaqim yauma tazillul aqdamu finnar. Allah. Wahai Tuhanku, tetapkanlah ketika di atas titian, tetapkanlah kakiku di atas titian siratul mustaqim pada hari kiamat, yang tergelincir segala kaki-kaki orang yang kafir ke dalam api neraka. Allah. Sekali lagi. Wahai Tuhanku, tetapkanlah kakiku di atas titian siratul mustaqim pada hari kiamat, yang tergelincir segala kaki-kaki orang yang kafir ke dalam api neraka. Allah. Itulah dia. Waktu kita meniti titian sirat nanti, moga-moga kita terlepas. Dari sekarang kita berharap dan berdoa kepada Allah SWT. Selepas basuh kaki kanan, kita basuh pula kaki yang kiri. Sama juga basuhan itu sampai kepada buku lali. Jadi ketika basuh kaki yang kiri, ini pula doa dia. Doa lagi. Allahumma inni a'udzubika min an tazilla qadamayya ala siratil mustaqim
yauma tazillu aqdamul munafiqina finnar. Allah. Sekali lagi. Allahumma inni a'udzubika min an tazilla qadamayya ala siratil mustaqim. Yauma tazillu aqdamul munafiqina finnar. Sekali lagi. Allahumma inni a'udzubika min an tazilla qadamayya ala siratil mustaqim. Yauma tazillu aqdamul munafiqina finnar. Allah. Wahai Tuhanku, aku memohon perlindungan denganmu bahawa janganlah tergelincir kedua kakiku di atas titian siratul mustaqim pada hari yang tergelincir semua kaki-kaki para munafikin. Allah Akbar. Sekarang kita doa kalau kita nak selamat di sana. Amallah. Wahai Tuhanku, aku memohon perlindungan denganmu bahawa jangan tergelincir kedua kakiku atas titian siratul mustaqim pada hari yang tergelincir semua kaki tergelincir semua kaki para munafikin. Nampak? Ketika itu orang munafik kaki dia tergelincir, memang jatuh ke neraka. Wa'alaikumsalam min dzalik. Jadi kita jangan bersifat munafik daripada sekarang kita berdoa. Kemudian seterusnya yang sunat wudu yang ketujuh. Menyelat-nyelat janggut yang tebal dengan jari. Yang menyelat-nyelat namanya ataupun dipanggil takhlil. Memasukkan jari-jari kita ke celah-celah janggut kita tu. Kalau ini bagi mereka yang janggut tebal, sunat dia macam itu. Kalau yang ada janggut. Kemudian yang ke-8. Sunat menggosok celah-celah jari, 2 tapak tangan dan 2 tapak kaki. Jika air sampai ke celah-celah jari. Maksudnya, jika air sampai ke celah-celah jari, sunat saja kita menggosok. Mana masukkan jari celah-celah jari itu ke jari kelingking kita. Kalau bagi kaki lah, jari kaki kanan selat-selatkan dengan telingking kanan. Jari kaki kiri selat-selatkan dengan jari kelingking tangan kiri. Sama begitu. Kalau air itu masuk, tapi kalau air itu tak sampai, ada orang jenis mak cakap, memang saya pernah tengok, ada orang jenis kaki dia rapat-rapat. Apa yang rapat? Jari-jari kaki dia rapat. Sehingga ditakuti air tak resap, air tak lalu, tak sampai air ke celah-celah jari itu. Maka yang ini bukan sunat hukumnya. Wajib dia memasukkan jari tangan dia ke celah-celah jari kaki dia. Diselat-selatkan jari kelingking dia, jari kelingking tangan kanan ke jari kelingking ke jari kaki. Faham? Berselerat. Terseliu lidah saya sebut. Jari tangan kanan ataupun kelingking selat-selatkan ke jari kaki yang kanan. Jari tangan kiri ataupun kelingking ke tangan kiri selat-selatkan ke jari kaki kiri. Begitu. Bagi orang yang jari-jari kaki dia rapat, maka dia wajib buat tu. Bukan sunat, wajib. Tapi bagi kita yang normal, jari kaki kita jarang-jarang, maka sunat kita buat, dapat pahala. Dengan tangan pula ditemukan tangan kanan kita macam bersalam. Tangan kanan dengan tangan kiri temukan, maka masukkan jari kanan ke jari kiri bertemu, diselat-selatlah dengan dilalukan air, sampaikan air. Itu dia. Kemudian seterusnya yang sunat, yang ke-9. Sunat membasuhkan tangan atau kaki yang kanan dulu. Tangan kanan dulu, baru tangan kiri, kaki kanan dulu, baru kaki kiri, itu sunat. Kalau siapa yang buat terbalik, maklumlah di kidal, dia pun masukkan kaki kiri dulu. Hukumnya makruh. Maka kalau di kidal kena belajar juga menggunakan tangan kanan sebab sunat. Kalau kaki kiri dulu atau tangan kiri dulu makruh hukumnya. Walau bagaimanapun sunat juga boleh buat serentak. Serentak kepada kalau kita basuh muka. Basuh muka tak perlulah muka kanan dulu, muka kita tak. Sunat membasuh muka serentak. Mana dua-dua tangan kita, tapak tangan kita terus tekapkan ke muka, itu sunat. Begitu juga kalau kita membasuh tapak tangan ataupun dua telinga kita. Tapak tangan kita kan kita nak basuh kan, terus dua-dua sebab tangan kanan pegang tangan kiri pegang tangan kanan. Begitu juga dengan dua telinga. Dua telinga kena basuh serentak, itu sunat. Tak perlulah sunat tangan kanan dulu atau tak, kecuali lah kita ada sebelah tangan je. Kalau ada tangan buat serentak lagi bagus. Kemudian sunat menyapu, membasuh atau menyapu anggota wuduk itu sebanyak 3 kali. Semua itu 3 kali ya. Kemudian kalau bagi tumit kaki ini kita balik pada kaki tadi. Kita sunat kita menggosok kepada tumit-tumit kaki sebab setengah tumit kaki ada tumit kaki yang sifatnya seperti daun keladi ataupun seperti telur burung kasawari. Kenapa? Maksud saya air tu tak lekat, dia lalu je.
Maka bila air lalu je ke tumit itu, tidak memada sekadar buka paip terus kita tadah je air paip tu, kita kenakan je dengan, kita cuma sondolkan je tumit kita di bawah paip tu, tidak boleh. Melainkan wajib kita gosok-gosok. Itu kaki bukan sunat. Menggosok tumit tu wajib. Kalau ada jenis tumit yang jenis begitu, dia tidak serap air, takut tidak sampai air tu lalu je macam daun keladi tadi, maka kena gosok-gosok supaya air tu, terutama mereka yang ada rekah kaki dia, terutama di tumit itu. Faham kemudian sunat kita mualat. Dalam kita uduk ni, antara uduk dengan rukun uduk mualat. Mualat maksudnya berturut-turut, terus menerus. Lepas basuh muka, terus basuh tangan, terus basuh kepala, mengusap kepala, lepas terus basuh kaki. Ini anggota yang wajib berturut-turut. Sunat mualat. Sunat berturut-turut, tidak berhenti dengan kadar yang lama. Contohnya rukun uduk ni, yang rukun uduk tu kita sunat berturut-turut, tak boleh berhenti. Contoh dah basuh muka, rehat dulu. Lepas tu baru basuh tangan. Ketika itu kalau muka air yang basuhan di muka tu dah kering, maka tak sah wuduknya. Jadi artinya kadarnya jangan sampai basuhan di muka itu kering. Itu dipanggil mualat, berturut-turut, berterus-terusan. Dah basuh muka, lepas itu basuh tangan. Kalau lama sangat berhenti bau basuh tangan, kering dah, tak boleh. Itu syarat dia, jangan sampai kering. Jadi kemudian itu mualat ini sunat, tetapi wajib bagi mereka yang ada masalah daimul hadas. Ini daimul hadas lagi. Daimul hadas ni orang yang kencing tak lawas, sekejap nak terkencing ataupun rasa terkeluar lagi, ada rasa terkeluar, ataupun orang yang sentiasa kentut, ada angin, sama ada kentut keluar dari dubur ataupun kubul. Kubul maksudnya dari, kemak cakap orang perempuan kadang-kadang kentut melalui faraj. Kalau dia sering ketika itu dia penyakit, waktu nak masuk sembahyang ni tiba-tiba asyik keluar angin je, maka dia wajib dia berterusan, maknanya ambil uduk mualat berturut-turut, tak boleh berhenti-berhenti. Ataupun ada perempuan yang sedang dalam keadaan istihadah, darah istihadah, maka durang ni dipanggil sahibud darurah. Sahibud darurah ni maknanya dia ada dalam keadaan darurat, maka mereka wajib ambil uduk mualat berterus-terusan. Kenapa? Kerana tujuannya supaya untuk mengurangkan hadas. Mengurangkan hadas mereka itu, artinya mereka ni daimul hadas, hadas mengurangkan. Kalau mereka berhenti-berhenti, nanti ada hadas banyak lagi. Jadi ketika hadas tu dah, contoh kalau yang didatangi darah istihadah, sentiasa ada darah, kita dah letak pempas ataupun modis atau seumpamanya, maka ketika itu cepat-cepat kita ambil uduk. Begitu juga orang lelaki dan balut kemaluannya kerana dia kencing selalu tak lawas, maka terus ambil uduk. Begitu juga orang yang keluar angin, tak boleh berhenti-henti. Pada mereka wajib mualat, bukan lagi sunat. Tapi pada yang normal, sunat mualat itu, sunat berturut-turut. Kemudian yang ke-12, sunat melebihkan had kawasan ketika membasuh. Itu tadi kita dah sebut. Membasuh apa? Ghurrah. Membasuh muka. Ghurrah. Had tu lebih membasuh tu dipanggil ghurrah. Kalau basuh tangan ataupun kaki disebut tahjil, melebihkan. Kita cerita tadi, melebihkan basuh, boleh basuh sampai ke betis kalau kaki. Kalau tangan boleh basuh sampai ke kawasan ketiak. Kawasan berdekat-dekat dengan bahu tu. Boleh. Itu digalakkan. Dan berseri-serilah anggota wuduk yang dibasuh lebih itu di akhirat nanti. Kemudian akhir sekali, dah habis wuduk itu, sunat pula kita membaca doa mengambil wuduk. Doa selepas ambil wuduk. Ini banyak orang tak buat ni. Ini bukan wajib, tapi tak rugilah tak ada doa. Tapi bacalah doa ini. Ini di antara doanya yang masyhur. Ada banyak doa, ada yang panjang, ada yang pendek. Kita ambil yang mudah lah. Doa dia Bismillahirrahmanirrahim. Tadah tangan menghadap ke kiblat. Dan sunat juga kita ambil wuduk menghadap kiblat. Itu sunat. Kemudian kita berdoa tu tadah tangan menghadap kiblat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Itu yang pendek. Ataupun asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Itu yang panjang sedikit. Tapi kalau kita baca yang pendek ni pun cukuplah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. Ya Allah, aku naik saksi tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, Tuhan yang tiada sekutu baginya, dan aku naik saksi bahwasannya Nabi Muhammad itu hamba-Nya dan pesuruhnya. Ya Allah, jadikanlah aku daripada gulungan yang bertaubat, jadikanlah aku daripada gulungan yang bersih, dan jadikanlah aku daripada hamba-Mu, gulungan hamba-Mu yang soleh. Itulah dia doa selepas kita ambil uduk, maka habis selesailah uduk kita, insya-Allah ya. Jadi cukuplah sekadar itu dulu kuliah kita kali ini. Moga-moga ada manfaatnya untuk kita bersama ya. Kalau ada manfaatnya, tolonglah kongsi-kongsikan dengan sahabat-sahabat kita, kawan-kawan kita, sanak saudara kita, adik-beradik kita, ibu ayah kita, anak-anak kita. Moga mereka juga akan dapat sama-sama manfaat itu. Ya, tapi kalau ada salah silap, itu adalah kelemahan saya, kelemahan iman saya, kelemahan ilmu saya, ya, kelemahan bahasa saya. Buanglah juga. Saya mohon ampun maaf dari dunia sampai ke akhirat ya. Sekian, kita akhiri dengan membaca tasbih kifarah dan surah Al-Asri. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sekian, ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.